sesuatu. Ini apa kes ni? Untuk dijual ke? Ya. Yeah. Halik. Gerak. Ya Allah. Aman. Tutup punggung malu saya. Aman, tutup punggung malu. Ya, yeah, macam tu. Jerok. Jerok, hai. Hai. Kalip. Kalip. Oh, sombong. Kicap. Acu dekat sangat acu. Man. Aman. Aman. Sopannya. Ma. Ima. Ima. Ya, acu, acu kat sini. Acu. Kenapa sayang? Acu kenapa? Kenapa cu? Aman. Aman, hai. Aman. Dah lah tidur. Sehari yang tidur. Bila nak main? Kenapa cu? Siapa? Siapa? Pincin. Pincin. Ya. Yeah. Iman. Iman. Halik. Ya. Yeah. Kenapa? Ya. Yeah. Halik. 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 Iman. Iman dekat Iman. Ciao. Hi. You. Hi. Siapa cakap hi? Hi. You. Oh, no. Kejap, kejap, kejap.
Acu. Eh, mana Amal lah? Abang Amal ni Abang Amal? Aman. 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 Hey girl. Good morning. Hey girl. Hey girl. Hey girl, jawab. Gem jawab lah. Begum. Begum. Okay. Thank you. Jawab lah. Kakak panggil ni. Jawab lah. Mana suara begum? Mana suara begum? Cucu tidur eh? Mak, mak nak pegang ke? Mak nak cucu sendiri ke? Pandai ke? Ha? Kamera kat sini sayang. Cucu. Duduk, bye-bye. Bye, girl.